Dekat badan tak ada pun. Kalau aku simpan tak ada lah. Awak jangan main-main dengan saya. Ha? Pan menang ke berapa besar? Menang. Menang. Awak jangan main-main dengan saya. Ha? Saya ada sniper. Belum saya shoot kepala awak. Gambarlah lu. Eh ni kalau yeah, kalau hilang, kalau simpan hilang kan? Kalau his kata tekan. Tekan apa? Hanya boleh naik heli eh. Itulah kadang-kadang. Tapi benda tu boleh takut kena, boleh kena ban tu. Ni kalau shoot auto kena ban ni. Alright. Ah itulah. Tapi kalau pegang saja tak kena ban. So tak payah simpan lah. Naik kereta hilang tak? Hilang kot. No. Jalan kaki lah sampai mana-mana. Tapi kalau dalam grade, dalam heli boleh tembak tu. Eh dekat sini boleh tembak. Nah. Jangan. Tak ambil risiko eh. Ada 10 bullet ni, boleh tembak 10 orang ni. Eh 10 bullet. Ush. Mata ada gula-gula boleh ni. Gomel. Boleh si guru. Guru. Kurung IC je tu tak payah kot. Tak puas hati. Boleh. Ui, AWM Black ni. Apa dia buat tak leleh lagi ni? Yang penting IC je tu. Bodoh lah. Apa hal? Dah 45 minit. Tapi kalau dia dah dapat tu, dia maknanya dia boleh fokus. Susah sangat ke nak land di atas tu? Boleh kadang susah ya. Kalau tak pandai lah. Tak berapa pandai ha. Baru belajar memang susah. Main sini saya nak belajar. Pinjam heli. Saya land di atas heli mel tu. Ah, mari. Aduh, hilang lah sniper saya ni. Aduh. Tunggu dulu Mel. Kamera tekan apa? Kamera. Boleh pakai kamera bawah? Boleh. Oh tekan E. Tekan E tapi pandai kumbang tau. Oh pandai kumbang eh. Allah kebersihan. Mau kereta. BMW tu, BMW. Bisa kau pula. Yap, kamu sen. Oh hey, ada lagi. Eh, hey, siapa ni? Ha? Siapa ni? Wah, Lembo. Nak ada orang nak naik ni ya, parachute. Wei, pembersihan oi, pembersihan. Hilang ambulans tu. Mini. Saja cakap awal. Doktor selalu lalai. Amboi. Eh, memang naik. Doktor Mel. Tapi apa cakap doktor Tak habis hayat lagi. Yelah tu. Eh, ambulans tu macam mana? Mana? Eh, naik lah. Aku rasa. Mana-mana? Eh, tak ada. Tak ada masalah ni, dia lock pintu. Kau ada kunci ke?
Weh, An, An dah ada eh. Kenapa morning Pan pula? Ah? Betul-betul, apa lo Pan salah faham? Apa tu? Yo, le, An, sorry le. Korang gosip apa ni? Saya tak faham ni. Hah? Itu Erok bagi Yoke pegang SMG pun kena ban. Eh, saya? Okey je. Dah apaan sudah. Dah habis apaan. Dah habis lah. Lopan bawa. Naik. Hey, ambil kereta dulu. Jom. Jom. Kau nak pergi snap kalau orang ni? Eh, jangan. Kenapa? Doktor je kena. Eh, jangan lah. Apa Open takut, kot ni. Takut. Tak kena pun. Mata biar kena, Pan. Eh, kenapa nak gimana? Nak gimana? Oh, tak ada orang ke? Nak gimana? Nak pergi rompak AB Gym. No, jangan macam-macam, Pan. Ya. Mel lari dulu. Ini rompakan. Mana Zong? Ini rompakan. Saya takut. Sekejap saya panggil bos saya. Bos mana bos? Bos. Bos saya dekat dalam. Panggil bos. Tu dekat depan. Takut. Ni siapa? Oi, kau nampak kan? Ni saya hutang tau. Ya, dia mau rompak gym. Ah, dia cari hutang lah. Siapa ada hutang? Saya nak duit saya. Ya. Sampai one lah sini. Okay. Duduk jauh-jauh. Main ice net. Follow you. Oi, jangan begitu lah. Hah? Sorry, ampun. Okay. Nombor saya 4184. Oh yo. Alamak. Menteri. Alamak. Terima kasih tu Zong. Wah gerak lu. Terima kasih. Eh hey, janganlah. Eh mana Mia? Mia ni Mia? Mia ni? Oh. Mana Mia tu? Hello. Ni bagi ibu dia bagi. Ya konzol ya. Hello. Hello. Yo, yo. Eh oh. Jangan ambil serius lah, gurau saja tu. Tidak, serius. Woi, mana aku dapat tu barang, macam itu saya beli. Oh, adalah. Itu saya mau beli, oh. Jangan. Itu tidak peluru isi pun okey, oh. Saya bawa jalan-jalan. Eh, ada peluru ni. Gila panjang, oh, tu barang. Kau pergi mana, oh? Ah, saya mau pergi rumah orang. Oh, okey, faham. Tak adalah, saya bawa jalan-jalan saja ni. Okey, boleh. Baik. Asal dia tak report lah. Asal KKAB tak report. Benda ni berlaku, bahaya ni. Iman jap saya try call dia ada.
ada. Kira dah tahu kak boleh menjadi oye ke? Tak boleh buat apa kot. Tapi tak apalah sebab heli tu kau ada orang boleh naik pun. Tak Mia mana duk? Lebih baik pergi. Your call has been forwarded. Mia kena tarik. Tak habis-habis lagi train ni. Tapi kalau dia kalau tembak kena ban. Mak ai main pasir pula. Eh, Mel mana Mel? Ni saya tahu. Okay. Bila tekan ni. Mana Mel pergi duk? Tinggalkan aku. Lah hospital SS ke? Dia buat apa? Dia on duty lagi ke? Takde pun. Musnah, musnahlah segalanya cinta. Takde pun. Helipad. Oh tu. Ini ganas ni. Budak ni boleh ada benda ni. Dia hai. Nama saya Lopat. Nama saya Lopat. Dah okay. Anak baris mana boleh bercakap. Sid, proceed. Baik, terima. Jatuhlah tangan. Jatuh tangan pun tak sentak ni macam mana ni. Mana Dr. Mia? Kena tarik. Kena tarik ya. Lah, ya ke? Yelah kot. Tak apa, nanti kita okay, yang ini. Pasal yang ambulan tu nanti kita jatuh tangan, jatuh tangan. Macam tak yakin je Dr. His. Ah, boleh, boleh. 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 Kat anak bos sendiri ke? Boleh. Boleh eh? Boleh, boleh. Okay. Ni lepas ni Mel bawa heli ke? Alamak, habis lah kepala orang. Tanah tiang negara hilang. Tanah tiang negara hilang. Saya pernah bagi dia bawa kapal terbang. Dia landing dekat gym tu. Oh, okay, faham. Dia dekat hospital sini. Kena orang. Adalah dua orang terkorban. Tapi kita tutup kes je. Dah lah lapan. Okay. Tak ada lah. Dia ni memang baik. Cantik je. Tak kena seorang pun. Ya betul. Tempat tu memang sekeliling tu penuh orang kau. Ui, kena cuci mata tu Mel. Mel kena cuci mata tu. Bagi pesik. Pesik? Headsham! Wow, duduk saja. Wah, tu duduk saja. Tak sempat lari. Dia tak main. Tekan Y boleh? Tekan Y boleh? Tak boleh. Salah cikgu lah Mel belajar. Tengok, dia landing pun tak betul lagi. Mel slash reload skin. Jangan tekan lagi.
Okay, jangan tekan enter kata, eh. Kata kata tekan tekan. Okay, reload skin. Dah. Jap eh. Alright, 1 2 3 tekan. Oh, mana dia? Oh, tu. Oh, jauhnya. Uyo. Okey. Wow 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 wow, macam batu duduk tengah. Doktor Adi, macam mana Doktor Adi parking ni? Extreme itu saja ya. Tak, itu orang kata saat-saat darurat landing. Darurat itu darurat. Emergency darurat. Kira tadi nak terjun ya tu. Macam Mel buat darurat landing dekat gym tu. Ada. Tapi Mel buat cantik lah. Dia buat hodoh. Salah. Dia kena pandai. Mesti belajar juga untuk emergency tau. Macam tu emergency. Ya. Emergency landing. Ya betul. Faham. Ya, Dr. Mel boleh dah ni. Dia nak boleh tu. Dia dah off duty. Dia betul tu tempat sekali. Betul. Dia tadi je. Dia memang terjata sikit lah. Dia ni dah terjata sikit ke? Bapak lah. Saya. Boleh ni. Boleh ganti saya ni. Boleh? Saya betul. Yelah, sampai di sini saja. Kita balik kampung. Dah 700 sikit ya. Saya pun tak ada duit. Tadi. Mata pun dah macam ada pasir. Dr. His. Kasih saya. Okay. Apa? Okay, Mia lagi sebaik dulu. Kalau awak nak besok lagi, beritahu. Saya tak puas lagi nak landing dekat atas. Jangan sampai tak ada tidur. Jangan sampai saya landing atas Vespa lagi. Vespa lah pula. Belum apa-apa lagi dah bergalak dah. Dia tadi, dia beritahu tadi dia parking hatch. Dia punya heli tu macam ni Melentang. Melentang gini. Melentang. Dia bukan menegak dia macam tu. Gini. Tak salah benda ni lah. Kenapa habis dia tu duduk benda ni? Patut dia duduk sebelah sini. Dia bukan lurus begitu. Dia bukan lurus begini. Tapi dia melintang begitu. Ya, lepas tu dia boleh lagi JJ depan saya. Dia bilang dia dah hebat dah. Ya, betul tu. Okey lah dia land di atas ni. Hari tu saya pernah dia land ni kat bawah. Parking punya lah besar H kat sini kan. Dia parking kat bawah tu. Tak tahulah. Yalah. Ada kita sambung eh. Land di atas tu. Dr. Jack jangan bosan ya. Mesti Dr. Jack dah. Saya tunggu tsunami tadi. Sumpah. Apa lah eh. Malik naiklah. Yang ni kerja nak shoot orang je. Dalam hati dia je. Macam mana Tak aku nak bagi. Tak aku bagi ni. Baju dia masa. Dia panik. Dia dah sampai. Elok dah sampai bawah. Lepas tu dah tak kena. Ini kalau dapat sakit yang jenis atas bukit tu depan tu kan. Bang, hospital bang. Tak ada. Macam tu ke? Saya tak boleh nak landing ni. Tak boleh nak landing bang. Tempat terlalu risiko. Abang dia boleh salahkan lagi abang tu. Abang kenapa boleh mati kat sini bang? Ya betul tu. Baik. Kali jangan dia bukit bang. Dia tak pandai landing bilang. Eh banyak lah. Okay fine. Tengok lah nanti. Tengok lah. Tak percaya tengok lah. Mel dah boleh landing kot kat sini. Menteri takkanlah. Taik pula. Kita kena minta ambulans lagi besar lah untuk Dr. Mel landing atas ambulans. Betul. Aku rasa pakai heli. Bukan pakai van lah. Aku rasa pakai ni. Kau pada Sarawak kampung lah. Pakai PDB punya bus. Besar sikit. Kan dia tak ada di ke depan sangat. Tak ada di ke belakang sangat. Baru tahu lho pendek pangkat dah sekarang. Sebab apa jangan lah. Kalau nak rata bahan saya ni memang personal betul ni. Memang tak apalah Tak apa mana dia. Alah gurau-gurau sikit. Tapi tadi okey lah tu. Dia dah hampir-hampir lah. Haa tu.
kemajuan tak. Tu ada salah, salah siapa yang parking Hamilton tu sengit. Dia parking betul dah tadi. Betul, betul. Ambulan tu yang sengit. Sebab tengok pas ambulan tu ke belakang sikit tau. Tapi siapa yang parking ubah tadi? Betul. Angin, angin waktu dia sodok Dr. Mia tadi memang personal dendam dari semalam. Tak Dr. Mia tu tak oh bukan, bukan dendam lah. Ada okay, apa okay, ada dengan Dr. Mia kan Dr. Mia kan nak ke dendam semalam. Okay lah. Ya apa nanti besok-besok lagi eh. Baik okay. Alright. Alright. Dr. Jack thank you. Okay, okay lah korang ni nak gergel dah ni. Okay, let's go. Jom adik, beli bandar dengan Ellie lah. Haa, mari. Okay, jom. Kau boleh keluar ni? Tak boleh, tak boleh. Asal? Aku tahu. Keluar jalan ni. Yang depan. Haa. Mana dapat benda ni? Ha? Ellie lah. Kat Ellie lah. Ha? Papa ambil lah Ellie. Ellie. Eh, boleh ambil ke? Boleh. Function dia Mia ger-ger dulu eh. Ada lah function dia. Function dia boleh tembak orang. Ger-ger dulu. Nak ger terus ke? Haa nak fly dah ni. Rata je. Kita cuba esok eh. Okay Mia pun tak boleh nak ger. Okay ger kat sini je. Eh tak boleh ni. Ikut orang naik pergi bandar. Haa okay. Okay bye bye. Bye. Kena tinggal lagi kat Ash. Boleh ambil benda ni. Beli yeah, function ke? Function lah. Nak try. Tapi apa function? Apa dia punya ni? Apa dia? Semua orang boleh ambil yang dekat dalam ID. Tak ada lah. Habis tu? Ah, ada lah je. Ish. So can eh, Matt off sini. Allah, masuk ke dalam pulak dah. Ni bukan hospital ni. Ni tempat polis. Dia dah tulis jelas lah konti sheriff ni. Bapa menteri ke? Weh. Menteri IC je. Oh, si tak. Hai, korang ni naik pula aku. Dia selalu off sini. Oh, iya ke? Dia selalu off sini ke? Okey lah. Tak apa lah. Tegel lah kalau dia tukar baju tu. Makan, Pan. Wajah heli eh. Man nak buat heli eh. Serius lah Mel. Aduh. Kenapa? Tak ada lah. Mesti ramai yang merindukan. Rindu apa? Rindu kamu mama-mama yang Mel pernah buat lah. Ya Laik. Saya nak personal Laik. Bukan personal. Mel kan banyak benda yang Mel buat. Malik. Baju ni dah boleh semua. Apa masalah polis buat kereta? Betul lah. Men nak off kat mana Mel? Men nak gerak kan? Nak gerak. Mana? Sekejap, Mia nak sekejap. Tak payah ulang banyak kali kot. Menteri IC, Menteri IC. Ay, naiknya gue. Ke kat OOC lupa YB.
Ah, gila-gila nyala berada ni. Lepas nak girl juga dah girl sekali dengan meh. Tak, apa tak girl lagi. Saya apa dah jadi menteri IC. Tak ada lah tu orang mandai. Orang gila ni. Sabar. Takut aku. Alah bang, tu bukan betul pun. Bunuh jangan. Saya nak kena sangat cepat bang, cepat bang. Bagi headshot. Alah bang, bahaya bang. Siapa ni? Ni. Wish, ada penyanyi. Kan tanya manis lah. Bang, cepat lah bang. Yang bang tengah nyanyi. Abang tepat lah saya cepat. When the vile calls the silence, he must be mistaken. Cepatlah bang tembak saya. Di mana? In your head, in your head, they're fighting. And the dance, some devils. In your head, zombie, hey, what's in your head? In your head, zombie. Leman ke tak tahu lah. Leman mana tak tahu ni. Kalau Leman yang saya kenal tu Leman Troye tu takkan jadi macam ni. Okay. Eh, alright, okay. Huh? Tak habis lagi bang. Ah, habis lah. Eh, baru lepas korus bang. Lepas korus biasanya ada lagi. Eh, tadi dah, first tadi tu sebelum bang sampai dah korus lah. Oh, iya ke? Oh, lambat ke ni? Ya. Yeah. Eh, gimana bukan sniper tu? Saya nak game buru. Tak ada burung sini. Ah, ha, saya tembak ni. Ah, rusa. Oh, faham. Bang, abang kalau sekat bukan sniper macam tu nak bawa tak payahlah bang. Ah, biarlah saya bang, saya nak game buruk rusa ni. Eh, lagu tak air. Aduh, abang ni buat sniper jadi abang ingat apa penembak tepat ke apa? Ini mail ke? Biasalah bang. Saya. Lama pun dah ada scope. Biasa mesti tepat punya bang. Ya risau. Okey. Bang, abang pandai ke pakai scope bang? Saya tengok apa? Abang pegang pun tak betul tu. Bagi saya pegang tengok. Ah, tak apalah bang. Abang pegang pun salah patutnya. Yang depan ni. Abang belakang. Tengok basic cara pegang. Ini profesional cara pegang bang. Basic betul. Pegang memanglah lain. Okey, cuba teracu tengok. Saya style macam mana? Apa gegar-gegar tu? Pegang betul-betul. Man, dia ni pandai tak man? Tengok macam cacah. Man dah cakap dia. Okey, orang gila. Okay. Boh. Bang, mata pun rabun. Apa? Bang. Boh. Payak dulu. Abang lawa bang. Nak minyam bang? Eh, jangan. Kalau tembak ni kena ban duk. Bahaya duk. Kena ban kah? Punch reload. Tak boleh reload. Memang ada 10 je. Auto ban eh? Kalau aku tembak ni. Kena rasanya. Jangan cuba. Tak pasti jangan tembak. Kiroi tak ada masalah kalau Kiroi ada kena tembak lama lah ni. Sebab polis pernah dapat kat tembak tak kena ban, serius lah. Tak kena
Eh. Abang kalau nak bersenda dengan saya bang. Abang boleh. Saya tak ada masalah lah bang. Wah, tadi abang suruh saya test, abang. Mantas kat saya bang. Bersepai kepala. Itu bang. Apa saya bayar bang. Tak apa bang. Abang ni menteri ke? Ke abang special force? Eh, saya ni seorang anggota special. Special BRP double ke? Double special. Oh, double special. Okay. Anggota double special force for BRP ke macam tu ke macam mana? Ya. Tapi sniper bang, dia tutup. Abang macam open sangat ni. Abang tak boleh bang. Saya biasa lah bang. Saya macam ni je. Show off. tapi abang tembak tadi start. Tapi bang, kalau tembak macam tu, baik saya pakai air lah bang. Saya mana ada saya aim macam ni kot. Saya fast. Apa orang kata? Hello. Fast hand. Pump. Tak, terus. Saya nak tanya abang, abang limited tak? Saya biasa lah bang. Memang saya seorang yang limited. Oh, abang limited eh? Ya. Yeah. Bel, abang ni dah kata dia limited edition. Mana medik ni, medik lambat tu. Saya seorang fast hand. Tak kisah apa fasil ke sangat lah. Naik pula boleh dengar. Abang patut pakai topi bang. Ini open sangat ni. Dah macam pulau dah tu. Biasalah. Tidak jumpa. Gila pro siut. Kenapa ni? Apa jadi ni? Buka aim je pegang je dah kena ban. Tapi kena kena. Lepas macam nak cuti. Kalau kat leher tu dikira-kira headshot juga tu. Dia bukan bawah sikit, dekat halkum. Ah, betul. Kat halkum macam, eh. Bawah pada juga. Halkum tu, atas pada dada sikit lah tu. Itu namanya dada shot. Medik sampai. Doktor, nombor badan doktor. Okey, sekejap saya kenalkan diri saya dulu. Ni kat kawasan saya, jangan saya awak-awak. Okey. Jangan gelap. Doktor, ni tak lawak doktor. Okey, kita angkat lah kita. Angkat. Oh, tak ikhlas. Okay, selamat kembali. Ini nombor badan saya. Dia ni double T special force for ABRP bayar nama dia. Okey, boleh. 28,400. Okey, doktor. Okey, terima kasih. Jadi kena gila, Mel. Mel cakap dah. Oh, how about? Tidak. Kau buang. Tidur awak ni. Bang memang suka pegang senapang ke sini bang? Ah, saya memang suka. Nak dengan Mia buat apa? Tak buat apa ke? Tak apa, jangan pegang. aku dah check lah badan. Aku tak ada duk. Aku tak tahu nak buang macam mana. Macam mana nak buang benda lah ni? Ha? Skin hilang lah. Ah, sayang pula. Ini waktu nak bergambar ni. Bagi aku bergambar dulu. Gila. Oh. Ha kau ha. Oh wow.
Alah dia ni, orang nak gambar ni lah dia nak lalu. Oh, lagu saya stop lupa. Email aku panggil dulu eh. Pergi mana? Bengkel sekejap. Apa? Ah, lepak sana. Email pun nak girl lah kan? Oh, apa nak nak lepak saya lah ke? Ya, lupa nak JTT sekejap. La ilaha illallah, lopan ke ni? Buat apa? Ya. Yeah. Main drift lah. Lama tak drift. Tak apalah. Ha. Betul ke? Eh, nanti lopan bagi... nama game tu, horror tu. Apa ada tengok ada wanted. Nama dia apa horror lah game tu? Dia hantu ke? Panic apa tah. Dia ada tap mail sekali. Mail tak pasang kot. Apa dia? Game hantu. Oh yang tu tahu tapi. Eh ya Allah. Sorry. Nasib baik tak kena lah. Buka. Lopan nak tutup benda tu. Lopan tekan batu window. Lopan gerlu. Eh, nanti lupa bagi ya. Hello Mel. Bisu senyap, senyap, Mel bisu, Mel bisu. Bandage. Tembak orang lepas tu. Sorry, tak sengaja. Lupa tekan batu window sebenarnya. Lepas tu nak tutup. Lupa tekan lah ni left click. Sekali dia tembak. Sorry ya. Pagi dulu. Jumpa esok. Mana ada persona geng. Aku tadi waktu nak bayar medik pun aku risau dah nak tekan left click tu. Hai. Kena tertembak. Apal kereta aku slow ni. Ha, panic call kan. Ha. Sedap ke game tu? Macam best tengok dia punya ni. Story dia best. Hello. Aduh. Menteri. Wih, lawa siut. Lawa ke? Lawa duk. Jangan. Bonda ni gangster betul lah bonda. Lepang. Dapat ah. Aduh, ini rancang nak tidur tadi. Hah? Rancang nak tidur ni. Rancang. Rancang-rancang tu tadi keluar daripada
keluar daripada garaj sini tadi nak tidur. Lepas tu? Lepas tu kenapa sampai dekat sini? Lopan nak masuk garaj Lopan lah. Ni dapat mana ni? Kumbang tadi. Kumbang? Haa. Ya, kumbang. Yelah, mana ada daripada Lopan cek lah benda ni. Tapi boleh tembak tau benda. Lopan tak tembak tadi, boleh tembak tau. Haa, tengok ni. Hello. Boleh tembak. Hei. Aduh. Eh, polis datang. Bunga Lopan ni. Tak lah, tak datang lah. Tapi dia ada 10 ya, peluru. Tapi benda ni bahaya juga benda. Tahu tak Lopan dapat dekat. Macam mana boleh dapat? Heli. Macam mana boleh dapat sekarang ni? Ni heli medik. Tadi Lopan naik belakang heli medik. Lepas tu Lopan turun tali tu, turun dengan tali dapat menatangi. Sekejap. Sama kan? Tapi kata Kira dah tahu pasal ni. Ya, nanti bagi tahu di lain. Apa nanti Lopan bagi tahu. Aku tak perasan ke. Dia kata benda ni pernah berlaku dekat heli polis apa semua. Tapi bak tu semua heli. Eh, yang je jumpa Lopan lah. Nak tidur. Alamak. Eh, siapa buat kereta ni? Kereta ni modi 100k ni. Ya. Serius lah? Ya. Body part dia mahal gila ni. Lopan dah buat kereta Kiro 100k lebih. Free ada, tak apa lah. Ya. Free ada. Kereta bukan ni. Weh, polis datang ke? Wah, gerak lu. Eh, tak ada orang ke? Ui. M16 kalau otak ni macam ni. Bang, masuk bang. Bang nak singa. Ah, singa. Tak mana pulak saya ada singa ni. Sekejap, aku ambil gambar dulu sekali. Hantar kat Kiroi. Abang, kejap bang. Saya nak ambil gambar sekejap.